akan bercakap tentang masalah jerebu yang sering berlaku di kawasan Asia, terutamanya di Malaysia, Sumatera, Riau dan juga Indonesia. Apabila bercakap tentang masalah jerebu, ia ada beberapa punca, kesan dan langkah untuk menyelesaikan masalah jerebu ini. Dan antara punca-puncanya ialah, pertama sekali ialah pertambahan kenderaan di jalan raya. Seterusnya ialah penembakan pokok secara haram, kemudian pembakaran hutan yang berleluasa dan juga pertambahan industri yang tidak terkawal. Seterusnya, masalah jerebu ini memberi kesan kepada beberapa sektor, iaitu pertamanya sektor industri pertanian. Seterusnya ialah ia bermasalah dan memberi kesan kepada kesihatan manusia, dan juga ia akan mengganggu jarak penglihatan manusia kerana jerebu itu adalah seperti asap yang mengganggu jarak penglihatan manusia. Seterusnya, sosial dan ekonomi manusia. Seterusnya, beberapa langkah yang boleh diambil untuk menghindari masalah jerebu ini ialah dengan menguatkuasa undang-undang. Seterusnya, dengan menjalankan aktiviti kita semula. Dan seterusnya, yang terakhir ialah membuat kempen kesedaran. Masalah jerebu ini dapat didefinisikan dalam dua sudut, iaitu pertamanya sudut Al-Quran dan keduanya ialah sudut sains. Dari sudut Al-Quran, jerebu adalah duhan, adalah merupakan suatu keadaan yang kering dan antara langit dan bumi dipenuhi dengan asap yang menyelubungi permukaan bumi. Duhan juga dikaitkan dengan penderitaan seperti kelaparan, dahaga dan kesusahan yang merupakan azab, salah satu azab Allah SWT. Manakala dari sudut sains pula, jerebu boleh didefinisikan sebagai fenomena pencemaran alam sekitar, iaitu ruang udara dipenuhi asap yang menyelubungi yang mengandungi gas yang berbahaya kepada kesihatan manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan bercakap tentang punca berlakunya jerebu di Malaysia. Punca utama berlakunya jerebu di Malaysia adalah kerana aktiviti pembakaran hutan yang berleluasa di kawasan Sumatera, Riau dan Indonesia dan juga di Malaysia. Kebanyakan daripada asap tersebut adalah berpunca daripada pembakaran tanah gambut yang dibakar oleh petani-petani di kawasan tersebut untuk melakukan pertanian pindah. Kebakaran tersebut sangat sukar untuk dipadamkan sehingga melebat dan melangkaui Indonesia dan masuk juga ke kawasan Malaysia dan juga Singapura. Itu, punca kedua ialah penembakan pokok secara haram. Penembakan pokok secara haram ini sering berlaku di kawasan Malaysia, Sumatera, Riau dan juga Indonesia yang menyebabkan kejadian jerebu semakin teruk di kawasan-kawasan tersebut. Seterusnya ialah pertambahan kenderaan di kawasan negara-negara ini yang menyebabkan kejadian jerebu semakin teruk. Pertambahan kenderaan ini menyebabkan asap dari kenderaan yang keluar adalah mengandungi kimia-kimia yang berbahaya kepada manusia dan juga tumbuhan. Dan asap-asap ini juga yang menyebabkan jerebu pada zaman kini semakin teruk dan semakin meningkat pada masa ke masa. Dan punca terakhir ialah peningkatan ekonomi dan kegiatan industri yang menyebabkan asap yang dilepaskan daripada kilang-kilang yang bercampur dengan udara dan menyebabkan pelbagai jenis penyakit dan masalah pernafasan kepada manusia dan juga kepada tumbuhan yang menyebabkan tumbuhan tersebut mudah terbantut dan tumbuhan tersebut tidak dapat membesar secara semula jadinya. Terdapat beberapa kesan akibat fenomena jerebu. Yang pertama ialah sektor pertanian menghadapi kekangan. Ini adalah kerana apabila berlakunya jerebu, terdapat partikel-partikel yang berbahaya di dalam udara. Dan partikel-partikel ini apabila larut tiba-tiba masa hujan, air yang melarut yang mempunyai partikel-partikel yang berbahaya itu akan memberi kesan kepada pokok-pokok dan juga tumbuhan. Akibat ini adalah sektor pertanian akan menghadapi kekangan. Kesan kedua ialah kesihatan manusia akan semakin mudarat. Fenomena jerebu ini mempunyai beberapa partikel ataupun banyak partikel yang berbahaya
dan apabila manusia menyedut partikel-partikel yang berbahaya itu, mereka memudaratkan kesihatan mereka kerana partikel-partikel ini akan mewujudkan beberapa complications ataupun masalah kesihatan dalam badan seseorang manusia. Kesan yang ketiga ialah jarak penglihatan manusia akan terjejas. Hal ini kerana sebab jeruba merupakan sesuatu udara yang mempunyai asap yang tebal dan juga mempunyai partikel-partikel yang berbahaya seperti saya sudah mengatakan sebelum ini. Dan partikel-partikel ini serta asap yang tebal itu akan menjejaskan penglihatan manusia. Mereka tidak akan dapat lihat dengan jelas dan akan mempunyai iritasi dekat mata mereka. Kesan yang terakhir ialah kesan terhadap aktiviti sosial dan ekonomi penduduk. Pertama, sosial. Penduduk akan lebih risau untuk keluar dari rumah untuk berkomunikasi atau berinteraksi dengan penduduk yang bersebelahan, iaitu sebagai jiran dan sebagainya. Hal ini kerana mempunyai banyak kebahayaan apabila ekspos kepada jerebu. Kedua ialah ekonomi. Banyak penduduk akan risau juga untuk keluar untuk membeli barang ataupun keluar untuk berlancong dan sebagainya. Dan ini juga akan memberi kesan kepada ekonomi penduduk. Terdapat beberapa langkah untuk mengatasi fenomena jerebu ini, antaranya ialah penguatkuasaan undang-undang oleh pihak kerajaan. Agensi kerajaan seperti Jabatan Alam Sekitar perlu lebih agresif dalam melaksanakan tugas ini. Kilang-kilang perlu diwajibkan memasang alat penapis asap pada serombong asap mereka, dan serombong asap tersebut perlulah ditinggikan 30 meter melepasi lapisan atmosfera bumi. Tindakan tegas melepasi sempadan perlu dikenakan kepada syarikat-syarikat yang membakar ladang kelapa sawit di Sumatera dan Riau yang menyebabkan keadaan jerebu semakin teruk. Dalam pada itu, kempen kesedaran alam sekitar juga boleh dijalankan oleh badan bukan kerajaan, NGO seperti Pencipta Alam Sekitar Malaysia dalam mengatasi masalah jerebu. Badan NGO melalui ceramah dan seminar boleh memberi kesedaran kepada orang ramai untuk lebih menghargai alam sekitar. Kempen kesedaran ini bukan sahaja menyedarkan masyarakat tentang perbuatan mereka yang menyumbang kepada masalah jerebu, malah mereka juga dapat dibekalkan dengan informasi-informasi tentang langkah-langkah yang boleh diambil oleh setiap individu untuk mengatasi masalah jerebu. Secara kesimpulannya, daripada perspektif Islam, aduhan atau jerebu ditarifkan sebagai satu seksaan atau azab kepada manusia yang ingkar akan perintah Allah. Sebagai hambanya di muka bumi ini, kita harus sentiasa bersepada dan berusaha meneguhkan keimanan agar kita dijauhkan daripada azab serta kemurkaan daripada Allah. Aduhan ataupun jerebu ditarifkan sebagai suatu fenomena pencemaran alam yang terjadi disebabkan percampuran antara gas yang terbentuk pada permukaan atmosfera bumi. Faktor yang menyebabkan ia berlaku adalah perbuatan manusia itu sendiri tanpa memikirkan kesan jangka masa panjang terhadap keadaan alam sekitar. Kesan daripada fenomena jerebu dapat dirasai oleh semua pihak, baik masyarakat ataupun negara. Pelbagai usaha telah dijalankan oleh pihak kerajaan dalam langkah menangani masalah jerebu daripada berulang lagi. Namun, sikap segelintir masyarakat yang mudah, terlupa dan leka akan tanggungjawabnya terhadap alam sekitar serta mementingkan keuntungan diri sendiri telah mengundang padah kepada negara dan masyarakat lain. Oleh itu, kesedaran yang berterusan adalah sangat-sangat penting dalam memastikan keharmonian dan kesejahteraan alam sekitar kita. Tidak gunanya kita meratapi kehilangan alam sekitar kita yang indah sekarang jika langkah-langkah pencegahan tidak dimulakan dan dilakukan dari sekarang, kerana pepatah Melayu ada mengatakan sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian, tidak berguna. Thank you.